Terima kasih karena memilih channel ini. Sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share dan subscribe. Dan jangan lupa aktifkan tombol lonceng anda agar anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Jangan lupa tinggalkan komen anda karena komen anda amatlah dihargai. Terima kasih. Pakatan Harapan PH Sabah menyarankan agar satu kerajaan perpaduan dibentuk di negeri itu bagi jalan penyelesaian kemelut politik yang melanda ekoran penarikan sokongan Barisan Nasional BN semalam. Dalam kenyataan dikeluarkan hari ini, 7 ADUN PH juga berkata mereka memberikan sokongan kepada Haji Jinor untuk terus memimpin kerajaan negeri selaku Ketua Menteri. Susulan sokongan ini, kami bersetuju bahawa satu kerajaan perpaduan Sabah boleh dibentuk seperti amalan di peringkat persekutuan. Kami berdoa agar kemelut politik akan berakhir dalam masa terdekat dan kesejahteraan rakyat Sabah terus dibela dengan sokongan ini, kata kenyataan bersama itu. Kenyataan tersebut ditandatangani ADUN Api-Api, Christina Liu, Pun Fung Ming, Tanjung Papat, Ewan Benedik, Kedamaian, Pung Jize, Luyang, Jasmine Lasimbang, Kepayan, Tan Li Fat, Likas, dan Petogalim, Inanam. Dalam pilihan raya negeri PRN Sabah, pada 27 September 2020, GRS berjaya membentuk kerajaan selepas memperoleh majoriti tipis dengan memenangi 38 daripada 73 kerusi Dewan Undangan Negeri DUN. GRS pada masa itu ditunjangi Perikatan Nasional PN yang memenangi 17 kerusi, BN 14 kerusi dan Parti Bersatu Sabah PBS 7 kerusi. Warisan pula memenangi 29 kerusi DUN manakala PKR 2 kerusi dan Parti Pertubuhan Kinabalu Progresif Bersatu APKO pula meraih 1 kerusi dengan keseluruhan 32 kerusi. 3 lagi kerusi DUN dimenangi oleh calon bebas. Menurut ADUN PH Sabah terbabit, mereka berasa sangat kesal dengan cubaan menggulingkan kerajaan sekarang melalui pintu belakang ekoran langka diambil BN semalam. Pada masa sama, PH Sabah tidak bersetuju jika DUN dibubarkan untuk membolehkan PRN baru diadakan sebagai jalan merungkai kemelut politik sekarang. Ketika ini, kata mereka, sepatutnya fokus utama ahli politik ialah memastikan matlamat perjuangan, membantu rakyat dan membangun ekonomi Sabah. Selain itu, kata ADUN terbabit, semua pihak perlu bersama-sama berusaha untuk memastikan perjuangan ME63 Perjanjian Malaysia 1963 direalisasikan selaras dengan hasrat Perdana Menteri.